kita cina jadi sesuatu itu ni mak. Dekat-dekat dah di atas di air dah. Tên là tàu nái anh dùm ăn.
Tapi apa nak tahu lagi ya? Na tumbang. Ayun pa rin. Doon sa kala, doon sana. May mga sa rin. Wala ka pang jaja, pero rin yun sana. Kapag eh. Sula kita lo, kunya. Mana? Bagus ya tempat. Kalau sudah jadi sendak ni.